masuk, masuk. Tak apa ke? Tak apa. Kak pun nak balik waktu juga. Tak apa dek. Masuk lah. Saya mau balik tak apa. Adik duduk mana? Duduk situ lah. Saya duduk sini ya kak. Oh. Tunggu atas balik D kita apa. Ni dekat tempat apa ni? Dekat terima kak. Oh, besok tahun ni. Oh gitu. Kak, eh jomelnya kak. Allah lah. Mau telefon lah. Mau berapa kak? Kaknya 25. Muda lagi. Muda lagi. Yalah. Kak ni buat modeling. Adik dah saya jadi modeling. Minat saya kak modeling. Lama dah saya nak jadi modeling kak. Bolehlah. Cuma saya besok lah tahun ni. Ya kak. Tak apa. Boleh buat modeling. Boleh buat part time ke? Boleh. Kalau lama je saya buat gitu. Tapi saya tak tahulah nak cari kerja mana. Boleh, boleh. Nanti gini. Kalau adik nak lah ke. Esok. Ke. Esok adik moting sehari. Cari saing boleh sore. Kok tingkat tiga. Kok comel-comel. Tak apa aku kak. Tak apa. Tak apa lah. Gini. Esok. Adik moting lah. Adik. Gini adik kalau mau adik mari atas okay. Adik masuk sekolah dulu lepas tu kak tunggu sini adik tubik. Dan adik bawa tu saya adik tu dekat tiket. Cikgu saya dua orang sudah lah kak sebab ramai-ramai saya takut kak. Takut cikgu cek pula. Tak apalah tak apalah. Pak kak mari ambil saya sini lah kira ni. Kak mari ambil esok pukul 10 kak tunggu sini selalu deh. Okay adik masuk dulu lepas tu adik tubik. Boleh lagi tu kak. Kak mari deh. Kak mari tu kak janji ni. Kak mari lama tu nak jadi model kak. Boleh. Boleh sangat. Yo kak. Layuk duk saya ni kak. Layuk. Comel adiknya. Yo kak. Nanti pukul 10 kak tunggu sini deh. Tak apa saya mari dengan saya dua orang ya kak deh. Ramai-ramai staff pun cikgu tahu kak. Berigak tak nanti kak. Tak apalah. Bawa budak dekat tiga lah. Kalau adik nak duit banyak boleh lah kerja dengan kak. Yo, kak buat modeling. Pasal saya pun nak cari duit juga lah ni. Lah rasa juga nak jadi super kak comel tengok pasal gelap pakai telefon mahal. Kalau dia jadi modeling gini dek. Kalau kata 5,000 sehari dek tahu tak? Allah banyak kak. Tak ada sekolah tak apa saya gitu. Lepas tu nak pakai iPhone ko, nak pakai gelap ko, macam gap dia adik suka. Boleh lah. Saya enggak boleh lepas hari ni saya tak asyik dah sama ngaji habis PS pada jadi model gini. Boleh, boleh, boleh sangatnya. Comel lah, kak tak buat saya tengok kak. Memel lah kak dulu bukan model. Pada pun comel kak. Ini nak buat waktu ibu cik mana ni? Hilau Lola, kata nak jadi model. Tak boleh. Ini saya nak kawan ni ada tukar tu comel lah dia tahu dok. Memang comel lah kulit dia, lek licin ke apa. Takut lah aku ni. Lepas tu kak nak kaya kita kan budak sekolah lagi. Lepas nak beli got tu, beli goni. Tak berani lah weh. Marilah Lola, kita tubik-tubik dah awak ni. Marilah kat saya pimpin awak. Budak ni ni 10 dah ni janji sini tak mari-mari lagi budak ni. Ish. Hai, kau nak lambat. Tak apa ni aku nak mari tak sini mari. Tak apa tak apa. Jangan main dekat sana, jangan main dekat. Oh, comelnya. Dah.